Khas kepada anda yang suka masak tapi nak jimat masa di dapur, tak nak berdiri lama sebab sakit kaki nak menyediakan bahan-bahan masakan, hari ini anda mesti happy sebab dah ada pembantu. Ha, inilah merupakan solusi terbaik untuk jimat masa di dapur. Tangan tak payah dah nak pijar sebab nak blender cili, tak sakit kaki dah nak berdiri lama, iaitu bahan kisar dari SMA Food Processing. Bahan kisar daripada SMA Food Processing ni ialah produk buatan Malaysia. Ia halal dan selamat digunakan dalam semua masakan. Mudah dan cepat kerja kita nak masak. Tak payah dah susah-susah nak kupas bawang semua tu. Masakan pun jadi sedap. Waktu memasak jadi singkat dan hari-hari kita dapat ready home meal untuk family. SMA Food ini hanya menggunakan bahan-bahan berkualiti untuk mengekalkan keenakan rasa masakan. Bahan kisar ini dihasilkan dalam dua saiz, iaitu 400 gram dan juga 600 gram, dan harganya memang berpatutan. Produk SMA Food ni ada banyak pilihan, antaranya cili kering, halia, lengkuas, serai, bawang putih dan bawang merah yang memang buatkan anda tak rasa penat sewaktu memasak. Masak jelah segala makanan kegemaran dan jimat waktu tau. Bagi anda yang mencari bahan kisar seperti ini, anda kenalah grab special offer dengan klik link sekarang.